jenuh lah kan nak kira satu-satu. Contohnya yang dapat F ni berapa? 1, 2, 3. Manually kita buat macam ni lah. Tapi kalau ada 100 orang student, sangat jenuh nak kira satu-satu. So ada tak automation? Mari saya demo. Nak buat ni senangnya sebenarnya. Kita gunakan function nama dia COUNTIF. Type sama dengan COUNTIF. Count tu maksudnya dia memilang berdasarkan kriteria. Kriterianya apa? Mula-mula dia minta range. Range tu merujuk kepada senarai grade ini. Highlight je lah. Dan kemudian dia perlukan kriteria. Kriteria ni dia merujuk kepada grade sebelah kiri ni. Grade. Sekarang ni saya cuba nak kira berapa orang yang dapat F daripada senarai grade tadi. Then klik OK. Sama kan? F ada 3. Ini gunakan formula. Tapi yang lain macam mana? Okey, saya masuk balik kepada function window. Bahagian ini saya akan jadikan di absolute reference dengan menekan kekunci function F4. Dan klik OK. Kemudian baru kita boleh tarik coret bawah kanan ini untuk grade-grade yang seterusnya. Senang kan? Kalau korang perlukan kaedah macam mana nak dapatkan grade secara automatik, sila minta dalam komen. All the best.